Selepas selesai istiadat mengangkat sumpah di Istana Negara, Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob memuat naik status pertamanya sebagai Perdana Menteri ke-9 sekitar pukul 5.20 petang Sabtu. Dalam hantaran itu, Ahli Parlimen Berat itu meluahkan rasa syukur kepada Doktorat Ilahi selepas proses lantikan itu selesai. Bahkan, Ismail Sabri juga menjunjung kasih di atas limpah perkenan yang di-Pertuan Agong, Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah atas pelantikannya untuk jawatan sebagai Perdana Menteri ke-9. Ismail Sabri dalam hantaran sama merakamkan ucapan terima kasih kepada semua ahli parlimen yang memberikan sokongan dan kepercayaan kepadanya. Insya Allah saya akan menjalankan tugas dan amanah ini untuk Malaysia, katanya dalam hantaran tersebut. Terdahulu, Ismail Sabri selesai mengangkat sumpah sebagai Perdana Menteri ke-9 di Balai Singgasana Kecil, Istana Negara di Ibu Negara sekitar jam 2.30 petang, di sini hari ini. Istiadat pengurnian surat cara pelantikan dan istiadat mengangkat sumpah jawatan dan setia serta sumpah simpan rahsia itu, disempurnakan di hadapan Yang di-Pertuan Agong, Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah dan Raja Permaisuri Agong, Tunku Hajah Azizah Aminah Maimunah Iskandariah.